huruf kaf dengan lam bentuk dia sama. Okey, jangan bulat sangat, dia kena bujang sikit baru cantik. Dia kena, kalau dia bulat sangat dia tak berapa nampak dia warna jali sangat. Ini lam. Kalau kaf kita just tambah dia punya kuflah dah, dia macam raw sikit. Sini ke sini lam. Kalau ada ni jadi kaf.